welcome to my YouTube channel. Okay, hari ni Jihan nak share dengan korang macam mana cara untuk kita buat hadiah bunga yang paling simple sekali. So, apa item kita untuk hari ni? Tara! Okay, hari ni Jihan nak tunjukkan dekat korang macam mana kita nak buat hadiah bunga yang menggunakan balutan supaya kita boleh transform dia daripada pokok bunga yang biasa kepada sesuatu yang comel sebegini. Okay, so daripada Jihan bebel banyak dekat sini, baik kita continue dengan projek DIY kita. Jom!